Yang orang ikut sekarang ni, itu syariat Nabi, syariat lama. Itu orang biasa. Kami ni geng yang hebat ni, makrifat, hakikat hebat. Sebab itu semayang kami mesti beza daripada orang lain. Jadi bagaimana semayang dia tuan-tuan, Tan Sri Mufti bagi tahu bagaimana, senang je. Kalau semayang subuh tu, buka dia tingkap, sebut je, hai Allah, udah semayang subuh tuan-tuan. Pun ramai juga tu, 2,000 lebih pengikut dia. Siapa dia? Semua yang tadi kaki tu ni, yang ni kaki malih semayang tuan-tuan. Orang Melayu cukup suka ilmu benda pelik-pelik yang ini viral dalam Facebook. Tuan-tuan rahmati Allah, ayat yang kita baca pada malam ini, nanti saya bacakan apa yang ulama terangkan tentang ayat Allah Ta'ala menjadikan langit dan bumi pada 6 hari. Wa kana arsyuhu 'alal ma', dan arasy Allah Ta'ala itu, apa itu arasy? Tempat Allah bersemayam. Ayat ini tuan-tuan ulama kata, jangan kita rasa Tuhan itu bersemayam di arasy itu umpama manusia, raja, sultan bersemayam. Habis akidah. Jangan kita kata Tuhan tu duduk di satu tempat yang macam kita tengok di tokong-tokong. Jangan tuan-tuan, di tokong-tokong ni ada yang jenis berdiri, ada jenis duduk, ada jenis baring. Tak boleh kita bayangkan macam itu. So bagaimana kita nak menyatakan Allah Ta'ala bersemayam di atas arasy itu? Mayaliqu bihi, apa yang layak bagi sifat ketuhanan. Manusia kita tak boleh bayangkan, oh dia duduk macam ni, oh dia berdiri pegang serampang 3, oh itu lagi sesat tuan-tuan. Oh dia pergi pula ada istana tuan-tuan, istana dia itu alal ma. Allah kata arasy Allah itu di mana terletaknya? Di atas air. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dengan kenyataan-kenyataan ini Allah Ta'ala menjadikan bumi ini dalam masa 6 hari. Allah Ta'ala mempunyai aras di atas air. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya kamu manusia menjadi takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas tu ulama kata tuan-tuan, jangan kita bila dengar ayat ni kita duk memikir macam mana arasy Allah Ta'ala tu, macam mana singgah sana dia, macam mana dia makan arasy di atas air. Ini Quran ni, surah Hud ayat yang ketujuh. Macam mana manusia tak boleh fikir yang itu. Kerana kalau kita boleh menggambarkan rupa Allah Ta'ala tuan-tuan, di mana istana dia, di mana dia aras dia, di mana keadaan bentuk dia, itu bukan Tuhan, itu sudah mengambil sifat makhluk. Tak payah fikir-fikir, gila nanti. Lepas tu kata ulama, apa yang ayat ni sebenarnya nak cuba campaikan? Wa'lam annahu ta'ala lima bayyana annahu khalaqa azal alama li ajli ibtila'il mukallafin wa imtihanihim. Allah sebut dijadikan langit dan bumi selama 6 hari nak bagi tahu orang mukallaf, orang yang Allah turunkan syariat dan diberatkan dengan syariat tersebut. Apa dia? Takut kepada Allah. Ittaqullah, takut kepada Allah yang menjadikan langit dan bumi ini dalam tempoh 6 hari tuan-tuan. Tuan-tuan rahmati Allah, ada tak kontraktor boleh buat satu bangunan selama 6 hari? Cuba bagi tahu saya. Ni fikir sebagai manusia biasa. Ni sahabat saya ni ha, bekerja di syarikat arkitek di Ipoh ni, Syarul ni yang ikut saya ni, dia senior yang melukis plan arkitek punya pejabat. Bila saya sembang dengan dia tuan-tuan, tanya kerja dia macam mana nak buat plan tu, berapa hari boleh siap? Buat plan tuan-tuan, bukan boleh siap 2-3 hari. Buat plan, belum buat bangunan lagi. Kalau buat pelan tuan-tuan, kadang-kadang ambil masa sampai 2 minggu, kadang-kadang sebulan. Apatah lagi nak buat satu projek perumahan, bangunan, mengambil masa tuan-tuan kadang-kadang 2-3 tahun.
Tapi manusia tidak melihat kekuasaan Allah daripada segi ini. Manusia selalu biadab dengan Allah Ta'ala. Manusia selalu kurang ajar dengan agama Allah Ta'ala. Tidak takut sebagai apa dia? Manusia yang mukallaf yang Allah turunkan syariat. Asyik nak melawan syariat. Sedar Allah kata, tengok aku jadikan bumi ini, langit ini. Tengok tak langit dan bumi, tuan-tuan, bagaimana keadaan langit dan bumi? Langit yang tidak ada tiang, tuan-tuan, menjadi saqaf, menjadi atap bagi bumi. Tuan-tuan tengok tak bagaimana al-ardu Allah jadikan, tuan-tuan, lantai kita daripada tanah. Tanah ni saja, tuan-tuan, ada macam-macam jenis tanah. Tanah pasir, tanah hitam, tanah gambut, tanah limba, tanah lecah. Allah. Dan bukan semuanya daratan tanah, tuan-tuan, ada pula bahar. Ada pula laut, dengan laut ada pula sungai-sungai, ada pula tasik. Allah Rabbi, tuan-tuan, hebat tak kuasa Allah Ta'ala yang menjadikan segala-galanya untuk kita, tuan-tuan, hebat tak? Tengok kejadian laut, tuan-tuan, Allah Ta'ala kata, wahai ombak, wahai ombak, kamu bermain hanya sampai ke gigi pantai. Walaupun namanya air pasang, air pasang itu jangan masuk ke bandar orang. Ini Allah Ta'ala perintah. Tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala nak bagi bala kepada kita, zahar al-fasad yang Allah sebut, fasad, zahar al-fasad, kenapa jadinya bencana alam ini? Kerana zahara, terang-terang fasad, kerosakan itu dilakukan di mana? Fil barri wal bahri, bukan saja di darat, tapi di laut. Di laut buat satu pulau yang orang Melayu tak boleh masuk, pelancong je boleh masuk. Ada dengar tak benda ni, tuan-tuan? Dan pelancong yang nak masuk situ pula, tuan-tuan, mesti naked. Do you know naked? Bolin, tak tahu bolin? Bolin, tak tahu. Orang Perak tak tahu bolin. Memang Perak murtad, kata ni mana-mana. Bogeh, tak boleh pakai baju. Pakai baju seluar tu menjadi kesalahan. Bolin, tuan-tuan. Saya teringat cerita Fantasy Island. Tak teringat nak cerita Fantasy Island? Masa budak-budak selalu nengok. Yang ada orang pendek nama Tatu. Tatu pun nama tu. Bila kapal tu datang je, the plane, the plane. Tengok tak filem tu? Dia bunyi ketung-ketang, ketung-ketang. Orang Mexico tu. Orang Hawaii, sorry. The plane, the plane. Mr. Brook, Brook ke Brook, aku tak tahu, tuan-tuan. Bila je tetamu datang, tuan-tuan, welcome to Fantasy Island. Ada pula, bukan welcome ucapan aja, ada pula yang me-welcome, menari. Ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Bukan saja di darat, di laut pun manusia buat maksiat. Maka jangan heran, tuan-tuan, Allah kata kepada ombak, ombak hari ini jangan kamu bermain di gigi pantai, masuk hingga ke daratan. Maka apa yang berlaku? Masa itulah jadinya tsunami. Tuan-tuan rahmati Allah, David Arumugam pun pandai, Datuk David Arumugam. Tengok dia nyanyi, hadiran ombak membelai pantai. Dia pun tahu ombak dekat pantai je. Kalau masuk, dia bukan ombak dah. Dia tsunami. Ayuh, tsunami manggil, manggil. Tapi manusia, tuan-tuan, tidak mahu melihat kepada perkara-perkara ini. Yang dilihat benda pelik-pelik. Arasy Allah tu macam mana? Arasy Allah tu di atas ayak. Maka bila arasy Allah itu di atas air, maka saya adalah wali Allah yang boleh berjalan di atas air. Hei, merepek-repek, tuan-tuan. Yang Allah nak ceritakan di sini, apa dia? Nak menjadi ibtila mukallif, mukallafin. Apa dia? Sebagai suatu yang menakuti orang-orang yang mukallaf, yang Allah Ta'ala beri hukum semayang, haji, zakat.
From this view, daripada pandangan ini yang kita mesti faham ayat ini. Bukan benda yang pelik-pelik, merepek-repek sampai akhirnya natijahnya tak payah semayang. Sesat, tuan-tuan. Allah nak bagi tahu, hai manusia, tengok. Tempoh aku jadikan bumi ini 6 hari, tu kuasa aku. Tengok kejadian langit yang tidak bertiang. Tengok kejadian daratan. Tengok kejadian laut. Wa anzalna minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kami turunkan daripada langit itu hujan. Hujan. Dan kami tumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tuan-tuan rahmati Allah, tengok hari ini berapa darjah Celsius Malaysia? 38, 39. Panas, tuan-tuan. Dan orang yang demam, kalau suhu badan dia 38, positif corona virus COVID-19. Tuan-tuan, boleh tak kita adjust otak kita ni? Kenapa datangnya corona? Allah Rabbi Tantan, doktor bagi tahu orang kena corona ini suhu badan dia naik sampai 38-39. Panas, tuan-tuan. Dan suhu kita hari ni, tuan-tuan, kalau tak ada hujan dia sampai begitu, 38-39. Kalau 40, tutup sekolah. Dia boleh jadi stroke haba, heat stroke. Benda ni siapa yang buat, tuan-tuan? Siapa yang menjadikan suhu naik, suhu turun ni, tuan-tuan? Saya nak tanya, tuan-tuan rahmati Allah, ada tak manusia yang boleh mengawal benda ni? Suhu ni boleh turun, boleh naik. Ada tak engineer sini, tolong angkat tangan. Ada tak saintis sini yang boleh kawal benda-benda ni? Ada tak? Tak ada. Bila tak ada, manusia itu dhaif. Wa khuliqal insanu dhaifa. Allah sebut dijadikan manusia itu dhaif, lemah. Itu pun kurang hajar lagi dengan Allah Ta'ala. Masya Allah, tuan-tuan. Saya teringat lima kata ustaz, kalau tak nak kenduri kahwin hujan, kena buat satu petua. Petua, bukan fatwa, petua. Ini kata orang tua-tua, kalau tak nak kenduri tu hujan, tuan-tuan, sebab ada kes kenduri kahwin tu hujan sampai banjir, pengantin sampai naik sampan, ada pula yang bersanding atas sampan, tuan-tuan, naik sampan pun nak bersanding juga. Ni orang Melayu, bukan orang sini. Ini cerita di belah-belah sana tu. So dia kata ada petua menyatakan pagi tu atau malam sebelum itu, ambil baju pengantin, campur atas atap. Pernah dengar kan? Ambil baju pengantin perempuan tu, campur atas atap. So nak jadikan cerita, tuan-tuan, ada seorang budak perempuan ni, pasal masa tu musim hujan, dia pun risau nanti banjir, orang nak datang pun payah, kena bersampan pula. Dia pun pesan pada sepupu dia, pasal dia ni tengah sibuk mak andam make up. Dia baru teringat nak buat pagi tu. Dia kata kat sepupu dia, kau pergi masuk rumah aku, ambil baju aku, campur atap-atap ni petua supaya hujan tak turun. Sepupu dia masuk dalam bilik, sepupu dia kata, baju yang mana satu? Semua yang lawa-lawa, takkan nak campur yang lawa-lawa? Okey-okey, dia kata, ambil tu kain batik aku di penyidai, kata dia. Itu tak apa campur, sebab jangan yang lawa-lawa lah lemari tu, jangan. Ambil kain batik yang aku pakai, aku basuh ada kat penyidai, ambil campur. Sepupu dia pun melaksanakan arahan, tuan-tuan. Dia pergi kat penyidai ampayan, ambil kain batik, dia pun campur. Tengok-tengok, tuan-tuan, pukul tepat pukul 12 tengah hari, langit gelap, hujan turun ribut. Dengan meja-meja, kemah-kemah melayang. Budak perempuan ni tanya sepupu dia, Mika ada buat dah yang apa kusuruh tadi? Ada buat dah?
Aku suruh campak aku punya apa kain batik tadi. Ada buat, tak ada buat ni. Hujan teruk ni. Sepupu budak kata, buatlah. Memang aku buat. Tapi dah hujan nak turun. Macam mana? Dah sungguh ni. Betik buang kain aku di atas. Atas-atas. Betul. Betul. Dia pun pergi tengok tuan-tuan. Ambil galak kait balik. Tengok-tengok tuan-tuan. Patutlah hujan lebat. Kata pengantin perempuan. Ini bukan kain aku. Ini kain opah aku. Patutlah ribut tuan-tuan. Itu petua tuan-tuan. Kita sebagai manusia ada dak suis boleh menyepat, mencepatkan malam? Ada dak tuan-tuan kita nak cepatkan malam, kita nak siang tu panjang, biar siang tu cepat, ada engineer boleh kawal malam dan siang. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar. Allah Taala berfirman, sesungguhnya kejadian langit dan bumi, pertukaran malam dan siang adalah tanda-tanda bagi orang yang bijak berakal. Berakal daripada segi mana tuan-tuan? Daripada segi takutlah kamu kepada Allah. Pasal apa Allah Ta'ala sebut benda-benda ni tuan-tuan? Dijadikan bumi ini semanyuk selama 6 hari. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan arasnya di atas air. Liyabluwakum, tengok ayat tu balik, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apa makna dia tuan-tuan? Supaya ibtila wal imtihanu yujibu taksisul muhsin birahmati wassawab, supaya manusia dalam jiwa dia rasa takut pada Allah. Dan takut kepada Allah itu akan membawa kepada rahmahnya. Wahai laut, jangan kamu sampai ke bandar jadi tsunami. Itu rahmah Allah, kasih sayang Allah, masya Allah. Wahai angin, biar bertiup angin sepoi-sepoi bahasa. Seorang yang kena angin sepoi-sepoi ini, dia rasa sejuk. Ya Allah, nyamannya. Tuan-tuan, kita berdiri di padang, kita berdiri di sawah. Bila berdiri di sawah, tuan-tuan, yang luas terbentang itu, angin sepoi-sepoi berasa. Kita pun rasa, masya Allah, kita tarik nafas segar bugar, alhamdulillah. Penyair-penyair, pencipta-pencipta lagu, pembuat lagu, lihatlah keindahan. Itu rahmanya, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Macam mana tuan-tuan kalau didatangkannya ribut, terbang atap-atap kita, tumbang pokok-pokok tuan-tuan baru ni di Taman Miru, terbang tu atap-atap apa benda zinc, terbang awning-awning dengan dia punya palang-palang terbang tuan-tuan. Pokok runtuh atas kereta mahir. Stres tak tuan-tuan? Itu sebagai imtihan, sebagai ibtila, peringatan bagi manusia, ujian bagi manusia. Apa dia? Wahai manusia, jangan melakukan fasad, kerosakan. Bima kasabat aidin nas, kerana tangan-tangan kamu ni yang menulis perkataan menghina Islam. Tangan-tangan kamu dalam Facebook, dalam WhatsApp yang menghina para ulama yang ikhlas kepada agamaku. Tangan-tangan kamu yang menulis fitnah kepada Islam, undang-undang Islam, syariat Islam. Maka apa yang berlaku? Allah Ta'ala bagi kita ujian tuan-tuan, didatangkannya ribut. Didatangkannya penyakit-penyakit yang pelik, COVID-19 ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok video dia, takut. Saya pun nak datang masjid ni, risau juga. Sebab dah ada arahan menyatakan segala kuliah agama ditangguhkan. Jadi saya nak tanya juga Haji Nasir, tunggu juga WhatsApp dia, kok-kok tangguh, tengok-tengok tak tangguh. Baru ni balik dari Pangkor tuan-tuan, kemarin semalam di Teluk Bakung.
Pangkor pun macam tu juga. Aku tunggulah juga. Kok-kok mereka ni kata ustaz batal ke pangkor sebab COVID-19 ni. Tentu rahmati Allah, tunggu punya tunggu tak ada pula kata batal. Saya call imam, imam kata tak batal ustaz, teruskan. Tu dia tuan-tuan. So nak pergi tu naik feri, tahu dah naik feri tuan-tuan. Macam-macam bangsa ada atas tu. Aku pun pakai masknya. Ya orang rumah pula sibuk, pakai sanitizer bang, pakai sabun sanitizer, runsin aku. Jok-jok kena pakai, jok-jok kena pakai. Orang perempuan ni risau. Pegang palang, pakai bang, pakai. Pegang palang, pakai. Weh, aku cakap, payah benar pun. Risau, sayang dia kat laki dia ni. Sekarang kena COVID, sekarang jenuh. Laki ni seorang je yang ada macam aku ni, tuan-tuan. Bila sampai jati pangkor, tuan-tuan, penuh orang. Ya Allah. Ingat COVID-19 ni senanglah aku naik feri. Orang tak ada. Dah penuh. COVID-19 pun takut nak jangkit tuan-tuan. Dia pun tengok. Orang Malaysia. Marilah COVID ke, debit ke, perfil ke. Dia tak kira. Cuti tetap cuti tuan-tuan. Bukan marah, tak marah. Tapi tuan-tuan rahmati Allah, kita yang ingat kepada firman Allah Ta'ala ini, apa dia? Wahai manusia, wa khuliqal insanu dha'ifa. Dia jadikan manusia itu lemah. Bak COVID pun kamu tak boleh nak kawal. Bencana alam pun kamu tak boleh nak kawal. Jepun tu tuan-tuan yang paling canggih teknologi dia, tapi dia tak boleh jangka bila berlakunya gempa bumi. Nampak tak manusia ni lemah tuan-tuan? Bila jadi macam tu tuan-tuan, manusia ini lemah dan Allah Ta'ala bagi kita ini, kata ulama ini, namanya apa dia? Rahmah wasawab. Apa dia tuan-tuan? Bila Allah bagi tahu kepada kita, bumi ini, langit ini, lautan ini, daratan ini, semuanya di bawah kekuasaan aku. Hai manusia yang mukallaf, kamu ingat, kamu hamba Allah. Wa ma umiru illa liya'buduna Allah mukhlishina lahuddin. Dan tidaklah apa dia kamu itu disuruh, mukallaf itu, melainkan menjadi hamba, ibad, hamba yang mukhlishina lahuddin, yang mesti ikhlas dalam beribadat. Dan baginya agama, tidak ada agama yang lain yang benar melainkan agama Islam. Ini yang nak disampaikan dalam ayat ni tuan-tuan. Tapi pelik tuan-tuan, ada di antara kita ini yang masih bongkok dengan rahmat Allah. Allah tuan-tuan, kita panas, bila panas terik tuan-tuan, empangan pun nak kering, Allah turunkan hujan. Semalam lebat hujannya tuan-tuan. Ni kata Datuk Hasanuddin Al-Hafiz almarhum, saya berforum dengan dia, dia kata, malulah manusia, wahai manusia, malulah kamu. Dalam keadaan musim kemarau ini, Allah Ta'ala uji manusia dengan kemarau ini. Manusia masih biadab dengan Allah Ta'ala. Manusia masih kurang ajar dengan syariat Allah Ta'ala. Tapi Allah turunkan hujan. Malulah dia kata, kalau-kalau Allah turunkan hujan itu bukan sebab doa manusia. Sebab doa manusia Allah tak terima dah. Kalau-kalau yang mana Allah turunkan hujan itu kerana apa? Doa daripada haiwan-haiwan. Sebab itu tuan-tuan, solat minta hujan ni sunnah dibuat di padang. Bukan manusia je datang semayang situ. No. Dibawa sunnahnya binatang-binatang ternakan. Pasal apa? Kalau doa manusia tu Allah tak terima, Allah makbulkan doa binatang ni yang da'aga ni tuan-tuan. Pasal apa? Rahmatan minallah. Kasih sayang Allah kepada makhluknya. Allahu Rabbi. Masih lagi nak biadab dengan Allah Ta'ala. Masih lagi nak memperkecilkan Islam ni. Masih lagi nak memencilkan Islam ni tuan-tuan.
Apalagi bila kita ingat kekuasaan Allah Ta'ala ini, ya Allah ya Tuhan, bumi ini, langit ini, kekuasaanmu itu, kasih sayangmu itu, rahmatmu itu, hujanmu itu. Supaya manusia ni ikhlas beribadat. Ini tajuk kita, tuan-tuan, la ya baluakum ayyukum ahsanu amala. Bila kita tahu ini kurniaan Allah, ini Allah yang beri, ini kita ni ihsan yang Allah bagi kepada manusia, maka kita jadi ikhlas beribadat. Allahumma ya Allah, aku beribadat kepadamu ya Allah sebagai tanda syukurku kepada nikmat yang kau beri ya Allah. Bila kita ada syukur kepada nikmat Allah, Allah bagi nombor dua selepas kasih sayang dia. Apa dia? Wahuwa sawab, pahala. Pahala ni yang menyelamatkan kita di akhirat, tuan-tuan. Pahala ini, tuan-tuan, yang akan menyelamatkan kita di akhirat, yang Nabi sebut selalu. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da mautihi. Orang yang cerdik itu apa dia? Ya mu'asyabah, berapa pahala yang aku dah bawa. Kalau aku mati pukul 10 syukur, tuan-tuan, dia takkan jadi 10.14, dia takkan jadi 10.16, dia akan jadi 10.15, tepat-tepat mati 10.15, tuan-tuan. Rasa-rasa dalam kubur boleh rehat tak? Rasa-rasa akhirat besok, tuan-tuan, banyak dah amalan yang kita buat ini menyelamatkan kita daripada neraka Allah. Atau mata kita ni banyak buat dosa kepada Allah Ta'ala, mulut kita ni banyak merepek, menghina Islam, menghina ulama, menghina syariat, telinga kita sehingga dengar benda-benda yang jahat, tangan kita suka mengambil, merampas, mencuri hak orang, kaki kita suka berjalan tempat-tempat yang maksiat. Hari ini orang takut atas masjid, tuan-tuan, patuh kepada arahan. Bagus. Memang Al-Azhar sendiri mengatakan kalau ada ancaman, maka solat jemaat boleh ditangguhkan. Tapi bagi tempat yang memang ada ancaman, tuan-tuan. Yang tak ada ancaman pun sibuk bertanya, bila nak ni, nak tutup masjid ni? Bila nak tutup masjid ni? Kemana nak tanya ni? Bila nak batalkan semayang jemaat ni? Kemana nak semayang di rumah? Padahal jemaat pun tak nak semayang, tuan-tuan. Yang bertanya, sibuk tanya ni, jangan marah. Betul, fanfiru milal mazum kama tumfiru milal asad. Larilah kamu daripada kusta, kata Nabi Al-Su'ayn dalam matan Arba'in. Betul, lari daripada kusta seumpama kamu lari daripada singa. Penyakit berjangkit ni bahaya. Tapi ulama menyatakan di mana tempat yang betul-betul confirm ada penyakit. Ini mufti, sekarang menteri agama, mufti wilayah, tuan-tuan. Apa kata dia? Tak perlu tak pergi semayang jemaat. Cukup mengambil langkah-langkah keselamatan, kebersihan, masjid itu steril dan sebagainya. Dan dengar khutbah, khutbah jangan panjang-panjang, pendek-pendek, dan kalau boleh, kalau risau, tak perlu bersalam. Bila jemaah nak bagi tangan, kita buat macam ni. Macam ni, jangan macam ni, ni Ultraman. Benda dah ada perkeliling, benda dah ada saranan daripada mufti, daripada menteri agama, tuan-tuan. Tapi ada yang tanya, bila nak batalkan solat jemaah? Itu yang dicari dulu. Semalam tak payah semayang lah, senang. Tuan-tuan rahmati Allah, benda-benda macam ini tidak menyebabkan kita menjadi cerdik. Wa amila lima ba'da mauti, kata Nabi, orang cerdik itu apa dia? Dia mencari amalan selepas mati. Dan kita akhiri, tuan-tuan, dengan membaca firman Allah Ta'ala lagi. Apa kata firman Allah? Wala in qulta innakum mab'usun. Dan wahai Muhammad, apabila kamu bagi tahu kepada mereka orang-orang kafir Quraisy, kamu akan dibangkitkan min ba'dil maut, selepas mati. Ini yang dia tak mengaku ni. La yaqulanna alladhina kafaru, orang-orang kafir akan berkata, inna hadza illa sihrun mubin, Muhammad ini tidak membawa ajaran apa-apa melainkan dia itu seorang tukang sihir. Orang yang tak beriman ni, tuan-tuan, dia tak akan percaya kehidupan selepas mati. Orang yang tak beriman ni, tuan-tuan, dia akan kata, ada ke neraka dan syurga?
Tapi bagi kita tuan-tuan, semua yang berlaku di atas muka bumi ini related, ada hubung kait dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kena ingat tu tuan-tuan. Semua yang berlaku bagi kita, baik COVID-19 ke tuan-tuan, banjir ke, tsunami ke, semua mesti kita sandarkan, kita rasa takut kepada Allah SWT. Kenapa? Dia yang menguasai bumi ini. Baik di angkasa, di daratan, di lautan, semuanya di bawah kuasaan Allah. Sebagai orang yang mukallaf, yang wajib beribadat, wajib bayar zakat, semayang, solat dan sebagainya, kena takut kalau tak buat kerja-kerja ni. Pasal apa? Allah boleh mengazab kita, bukan saja di akhirat, di dunia ni lagi tuan-tuan. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang sampaikan kepada tuan-tuan ini dapat memberi pengajaran kepada kita. Dan tuan-tuan rahmati Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala melindungi kita daripada bala bencana. Mari kita berdoa kepada Allah agar Allah menjadikan orang-orang beriman. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin, hamdan wa fi ni'mahu wa ikaf mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azim sultan. Allahumma sallimna ya Allah, sallim dinana wa sallim tauhidana. Allahumma ij'alna minal muslimin, waj'alna minas salihin, waj'alna minas syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqir rabbil alamin. Walhamdulillahi alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wal 'asri innal insana ila alladhina amanu wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.